वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नसी पपागा आएगा ओ पोर्क की मुबंग तो दोनी सीना पोर्क पोर्क सीना सलाद जोंचाक इरुम्बा सीना ग्रेवी पोर्क की सूप मैं आम कोई तो इच्छा में हो रहा क्या हम चलो Hello. Papa tong ini nak. Ai dia hau mana lu ada? Ini jom tong kita apa? Nak. Jom tong nak ai nak. Hmm. Oh, saya masih jauh nak pergi. Mahal. Kamu boleh pergi nak hawan, okay? Hmm. Hantu belangau. Hmm, jauh nak jauh. Hmm. Apa? Hmm. Heidi, gimana? Ok, sep. Jauhnya, sep. Jauhnya. Atau bahasa, Heidi, paham, jay. Mày làm sao chẳng mất gì đâu. Aku di matamnya usaha di pang dicari. Mau nak. Ali belum pang. Yur. Mm.
용작 이런 맛을 다 살라? 가보라. 那个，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 那
Ủa một mông lên mẹ, ngay cái bây giờ lên mẹ. Rồi mà rượu cả đất lên mẹ. Ma'am, ai cái channel sẽ like, subscribe to view. Ma'am, ai cái channel sẽ support to view.